awak tak boleh nak lawan saya, orang tua. Dan Ladybug tak ada nak lindungi awak. Bagi tahu saya identiti rahsia Ladybug dan Cat Noir. Tak nak, jadi tolong dapatkan Miraculous dan saya takkan cederakan awak. Awak takkan dapat apa-apa dari saya. Weh! Ini sangat bahaya, Tuan. Tuan dah terlalu tua untuk ni. Sarung cengkeram. Itu mengagumkan. Perisai! Awak sedang kejar masa, orang tua tak waras. Saya tunggu awak untuk berubah kembali. Kuasa saya tak kejar masa macam awak. Jelas sekali awak tak tahu apa-apa tentang Miraculous Hawkmoth. Saya cukup tahu nak kalahkan awak. Penamat Adiwira dah tiba. Awak banyak cakap tapi tak pernah capai apa pun. Kekalahan awak akan jadi pencapaian terhebat saya. Macam mana dengan saya? Awak patutnya bagi saya Miraculous. Ini memang mengarut. Memang sangat mengarut. Itu mak dan ayah saya. Jadi saya yang patut selamatkannya. Ladybug, bagusnya awak bawa tetamu. Ryuko, hebat dan berani macam dulu. Seronok jumpa awak, Cat Noir. Ini salah satu cara awak nak buat saya cemburu ke? Kucing ni memang dah jatuh cinta. Naga angin! Terima kasih, Ladybug. Awak dah tak panggil saya Cik Adik dah? Ha? Tentulah, saya. Tunggu sekejap. Awak cemburu dengan Ryuko ke? Tentulah tak. Chloe Bourgeois memang sakit ditinggalkan. Bahkan awak patut dikenali. Ladybug dan Cat Noir dah cukup lama berkuasa. Dah masa untuk Paris ada ratu yang baru. Dan ratu dalam catur saya ialah awak. Mak ayah saya kena sihir aku, Mak. Kalau saya ada Miraculous, saya... Betul, tapi saya ada satu sebab. Supaya awak akhirnya sedar yang Ladybug takkan sesekali bagi awak Miraculous lebah lagi. Tapi saya pula sentiasa tunaikan janji. Ini tak betul. Mana awak dapat? Cubalah tengok sendiri. Awak peminat terhebat Ladybug. Awak dah tolong dia. Awak percaya dia. Dan apa dia buat untuk awak sebagai ganti? Tak ada apa. Dia langsung tak pedulikan saya. Cukuplah ni. Dia memang tak penting. Memang sangat tak penting. Tapi saya nak awak pulihkan mak ayah saya dulu. Apa saja yang awak mahu, Ratuku? Ratu, tunggu. Diam. Awak hanya akan bercakap bila saya suruh. Awak yang rugi, Ladybug. Pollen, menyengat!